Item 1 gram bukan item pelaburan tetapi item koleksi. Tuan Puan, dengar video ni sampai habis. Jangan lupa save video ni, share video ni dan jangan lupa follow TikTok saya. Semoga tidak ketinggalan, Tuan Puan. Kenapa saya lebih memilih item 10 gram 1 ketul ni, Tuan Puan, berbanding saya beli 10 keping item 1 gram? Sebab apa, Tuan Puan? Sekeping item 1 gram ni, Tuan Puan, harga hari ni RM445. Sedangkan saya beli item 10 gram 1 ketul ni, Tuan Puan, RM3,900. Kalau saya nak dapatkan 10 gram, Tuan Puan, saya kena darabkan 1 keping ni dengan 10 bersamaan dengan RM4,450, Tuan Puan. Jadi sebab itulah saya memilih seketul 10 gram ni, Tuan Puan, berbanding saya beli 10 keping 1 gram. Jadi, Tuan Puan, sebab apa item 1 gram ni lebih mahal? Sebab prosesnya lebih rumit berbanding dengan item yang besar-besar. Sebab itu, Tuan Puan, retail price dia lebih tinggi berbanding item yang besar-besar, Tuan Puan. Jadi apabila kita nak jual balik nanti emas kita, kalau kita nak jual emas 1 gram ni, Tuan Puan, spread harga yang dikenakan itu tidak tolak dengan harga yang Tuan Puan beli RM445, tetapi dia tolak daripada harga emas semasa, Tuan Puan. Sedangkan emas semasa hari ini, kalau Tuan Puan simpan dalam account gap, Tuan Puan, 1 gram hanya RM391. Jadi kalau Tuan Puan beli RM445, nak jual nanti, Tuan Puan, dia tidak tolak daripada RM445, tetapi dia tolak daripada harga emas semasa iaitu RM391. Nampak tak, Tuan Puan, kerugian yang Tuan Puan dapat kalau Tuan Puan beli 1 gram ni banyak-banyak daripada Tuan Puan simpan 10 gram 1 ketul ni, Tuan Puan. Jangan risau, Tuan Puan, nak dapatkan seketul 10 gram ni, Tuan Puan, kita boleh simpan sikit-sikit dalam account gap public gold. Serendah RM100 kita dah boleh menyimpan. Cukup emas kita dalam account gap itu 11 gram, kita boleh keluarkan dalam bentuk fizikal, Tuan Puan, dan kita boleh simpan sebanyak mana yang kita nak, Tuan Puan. Dapat sesuatu tak? Nak daftar akaun emas percuma, klik saja link di profile, saya bantu Tuan Puan sebaik yang mungkin.